Susulan kekalahan skor Harimau Malaya dalam kempen Piala AFF 2022 baru-baru ini, pemati sukan tempatan Muhammad Sadiq Mustafa berpendapat Ketua Jawatannegara Kim Panggon telah mewujudkan satu dimensi baharu dalam kalangan pemain sepanjang kempen kejohanan tersebut. Jelas beliau, sepanjang kempen Piala AFF 2022, Panggon berjaya membuka ruang dan peluang kepada pemain-pemain muda serta pemain bukan ternama untuk menguji kemampuan. Proses ini penting dalam usaha untuk mewujudkan satu kumpulan pemain yang benar-benar memiliki potensi bagi menyarung jersey negara dalam mana-mana kejohanan selepas ini. Ini menunjukkan pasukan Malaysia tidak ketandusan pemain, seperti mana yang coach-coach terdahulu tertumpu kepada pemain-pemain yang diberi gelaran bintang itu. Antara pemain yang menjadi tumpuan pada kempen kali ini ialah penyerang Faisal Halim yang berjaya menyumbang 4 gol, Stuart Wilkin 2 gol selain aksi berkualiti pemain tengah Muhairi Ajmal dan Sergio Aguero. Selepas ini, tumpuan pastinya terarah kepada persiapan Malaysia menghadapi Piala Asia 2023 di Qatar selepas skuad negara layak secara merit sebagai naik juara kumpulan E.